Pertembungan melibatkan Malaysia dan Solomon Islands bagi aksi persahabatan Tier 1 berkesudahan kemenangan menjadi milik skuad kebangsaan dengan penuh bergaya. Tetapi sebelum meneruskan perbualan, jangan lupa subscribe, like dan share channel ini supaya anda tidak terlepas sebarang maklumat tentang pasukan kebangsaan dan Liga Malaysia setiap hari. Aksi yang berlangsung di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin ini menyaksikan anak didik Kim Pan Gon memulakan perlawanan dengan rentak terbaik untuk menekan pertahanan lawan. Asakan bertali arus skuad kebangsaan bagaimanapun gagal diterjemahkan dengan gol yang diharapkan. Malaysia bagaimanapun tersentak dengan gol daripada Kepulauan Solomon menerusi Rabhael Liai apabila kesilapan penjaga gol negara Ahmad Shihan Hazmi memberikan kelebihan kepada pasukan lawan. Peluang terbaik Malaysia hadir menerusi sepakan percuma namun rembatan kencang pemain sayap sensasi negara Arif Aiman melepasi palang gol. Detik yang ditunggu-tunggu akhirnya tiba apabila rembatan kencang penyerang negara Paulo Josu untuk gol penyamaan pasukan negara pada minit ke-40 sebelum penalti Arif Aiman memberikan kelebihan buat Malaysia. Bersambung babak kedua, Malaysia terus menggandakan usaha menjaringkan gol namun ketangkasan luar biasa penjaga gol lawan Philip Manggo menafikan setiap peluang yang terhidang. Kemasukan pemain gantian, Safawi Rasid menambah derita anak didik Filipina Vega Arango Alonso apabila meledak gol cantik buat Harimau Malaya pada minit ke-77. Gol keempat Malaysia dijaringkan oleh Lee tak pada masa tambahan untuk melengkapkan kemenangan besar buat pasukan negara. Keputusan ini kekal hingga whistle penamat untuk memastikan kemenangan buat skuad kebangsaan dan menjadi motivasi terbaik berdepan Papua New Guinea bagi aksi berikutnya. Bagaimana menurut anda? Silakan berikan tanggapan anda di kolom komentar.